Okay, Assalamualaikum everyone. Okay, today we're going to continue with 1.4, elasticity, kekenyalan. So what is elasticity? Kekenyalan, so it's very simple. So you can see diagram over here. So what is the boy doing? So dia tengah tarik satu tali lah. Ni kita panggil exercise band, workout band. Okay, so elasticity dengan bahasa mudahnya kekenyalan means when you tarik something, you kenakan satu daya. So, you akan ubah bentuk dia. Tapi, when you lepas, dia akan balik ke bentuk asal. So, itu kita panggil kekenyalan. So, contoh paling mudah is getah. And paling popular is spring. Okay, so spring, kalau kita tarik, kita lepas, dia akan ke bentuk asal. Sama juga kalau kita compress dia, kita lepas pun dia kembali ke bentuk asal. Tapi, dia ada elasticity limit. Okay, kita ada tahap dia. Contohnya kalau awak tarik satu getah kan, satu getah, kita tarik sampai satu peringkat dia kita nampak dia dah jadi nipis. Lepas tu dia tak nak kembali ke tempat asal lah. Macam kita pakai seluar getah, bila kita gemuk, dia loose kan. So kita kena ada limit dia. Okay, so that's what we're going to learn today. Okay, dan kita ada hukum-hukum dia lah. Nak kira dia macam mana nak lepas limit dia, tak nak lepas limit dia. Okay, so next page. Okay, so you go to page 26, your textbook. Okay, so we're supposed to conduct this experiment. Okay, so this experiment, as you can see, okay, we're supposed to have spring. Dan kita letak beban. Beban ni menunjukkan daya lah yang dikenakan. So, you tengok kat sini daya dikenakan. So, kita kira panjang asal. So, this is initial. Then, kita letakkan F, means weight. Okay, letak tu you tengok berapa extension dia. Okay, kita ambil ukuran ni. So, kita buat berapa kali lah. Let's say mula-mula kita buat 10 gram. Lepas tu kita tambah 20 gram, 30 gram, 40 gram, 50 gram. Then we keep measuring, okay, the extension of the spring or the elongation. Okay, so, bila kita dah buat benda ni, so kita tabulate semua tu. So, kita akan dapat satu graph, like this. Okay, so either we do a graph of X against F or F against X. So, apa maksud graph ni? So, graph ni kita tengok. Okay, tengok cantik kan. Okay, so this graph. So, means this is directly proportional graph. Graph garis lurus yang cantik start pada kosong. Mula-mula kita tak buat apa. Lepas tu kita tambah beban, kita tambah F, dia start expand. Kita tambah F, dia start expand lagi. So, you can see. Okay, so the expansion happen. Okay, so dia start naik. So, nampak dekat sini, kita belajar linear motion, kita belajar matematik. So, kita dapat kecerunan, gradient. Okay, gradient of F against X. Okay, so gradient dia is the tahap kekenyalan ataupun kita panggil limit lah. So from here, kita ada encik Hooks ni. Okay, so encik Hooks ni. So they come up with statement states that extension of a spring, pemanjangan suatu spring berkadar terus directly proportional to the force applied on the spring. So lagi banyak force kita bagi, lagi pemanjangan dia berlaku lah. Tapi, okay, provided the elastic limit of the spring is not exceeded. So, jangan kita tarik sampai spring tu sikit lagi dia nak putus, dia tak boleh balik ke tempat asal. So, tu hukum Hooks tak valid. So, from here, okay, ini graf hukum Hooks lah. Kena ingat kalau F against X tu is a graf hukum Hooks. So, Encik Hooks kata tadi, F directly proportional to X or X directly proportional to F if you don't exceed the elastic limit. So, kita ada satu constant, F equal to Kx. So, ini adalah rumus untuk hukum Hooks. H-O-O-K-E. Okay, so hukum Hooks F berkadar terus dengan X dan K. So, K ni apa dia? Okay, K ni dengan bahasa mudahnya is kita nak tahu spring tu keras ke, tak keras ke, depends on dia punya K lah. Macam ni kan. Okay, graf dia macam ni. Mungkin juga kita dapat graf dia kecerunan dia lagi curam macam tu. Ataupun kurang curam. Macam tu. So, kat sini kita dapat K. So, kita tahu spring tu lembut ke spring tu keras. So, kalau nilai K lagi tinggi, lagi susah kita nak expand, nak extend the spring. Okay. So, from Hooks law. Tengok kat sini.
Okay, F equal to Kx based on the graph. The gradient is F over X. So, sangat-sangat senang lah. Tak ada masalah. So, apa unit dia? So, unit dia tengok kat sini. Sini Newton, sini meter. So, kalau ini bawa turun. So, unit dia is Newton per meter. Okay, ini SI unit dia lah. Okay, dari sini juga, kita tahu apa yang kita buat ni. Kita telah menghasilkan satu jenis tenaga, energi. Okey, masa kita compress dia nak kembali ke tempat asal. Masa kita expand dia pun, dia nak kembali ke tempat asal. So, dia ada possesses one type of energy which is called elastic potential energy. Tenaga keupayaan elastik. So, okey. Dari graf tadi, kita tengok graf macam ni. So, you belajar matematik moden kan. So, kalau graf, kalau graf macam ni, so kalau kita dapat area di bawah graf ni, macam mana kita nak cari? Segitiga biasa je lah. So, half paksi Y bagi paksi X kan. So, half Fx. So, yang ni kita panggil elastic potential energy. So, this is how we get the energy. So, energy unit dalam joules lah. Okay, so yang ini juga, jangan risau. Yang ini pun elastic potential energy, yang ini pun elastic potential energy. So, what makes the difference? Tak ada apa difference pun. So, you ganti F ni, ganti masuk kat sini. Okay, so dapatlah ni. So, ini pun boleh guna elastic potential energy. Ini pun boleh guna. So, bila nak guna, so you tengok soalan bagi apalah. Kalau soalan bagi K, kita gunalah yang tu. Kalau soalan tak bagi K, kita guna yang ada F. Okay, kalau nak guna dua-dua, dapatkan K dulu, lepas tu masuk dalam ni pun gunalah. Tak ada siapa nak marah pun. Okay, just make sure your X is in SI unit. Okay. So, any question? So, for sure no question. So, we go to the next part. Okay, let me erase this first. Okay, now, next page. Okay, go to the next page. Kita nak analyse faktor-faktor untuk suatu spring. Okay, tengok bentuk spring ni. Macam-macam jenis ada. Okay, cuba tengok kat sini. Ada gemuk pendek ada kurus tinggi ada. So bentuk-bentuk spring. Okay, so kita ada 4 faktor. Okay, yang akan timbangkan spring tu kenyal atau tak kenyal. So, how about the elasticity? So, the elasticity depends on 4 factors. So, first thing you can see over here. Okay, material of the spring. So, material of the spring itself. So, kalau spring tu made from steel or made from copper. So, either it's easier to expand or compress or it's harder. So, different material changes accordingly to the type of materials. Okay, then length pula. So, kalau spring yang gemuk pendek, okay, yang panjang atau yang rendah. So, length of the spring, shorter spring, we have higher spring constant, lagi susah kita nak expand dia. Okay, longer spring, easier. Okay, then diameter of the spring. Okay, tengok ada spring ni, nampak dia bulat, dia besar sikit, lebar sikit. Yang ni dia kurus, dia punya gulung dia. So, diameter of the spring, smaller diameter, higher value of spring constant. So, K dia lagi tinggi. So, larger diameter dia bulat, lagi senang kita nak tarik dia. Nak expand dia senang. Kalau dia kurus nipis, susah. Okay, thickness of the spring. Okay, thickness ni, maksud dia spring ni. Okay, tengok kan. Dawai dia tebal ke dawai dia nipis? Ni dawai dia nipis, ni dawai dia tebal. Kalau beli mainan, boleh check spring kat dalam tu, beli pistol ke. So, kalau thickness diameter of the spring lower, so means effect of the spring constant. Okay, you can see wire with smaller diameter. So, wire tu nipis. Bukan bulatan spring tu. Spring made of tu. Okay, daya dia, diameter dia tu. Dawai halui dengan dawai tebal. Tu cerita dia. Okay, so it's very easy. Okay, so far this part is very easy. Okay, we go to the main part, okay, which is solving problem involving force and extension of the spring. Okay, this is quite popular question. Okay, this one you have to understand.
solving problem involving force. Okay, kita ada dua jenis sambungan spring. Okay, first what we call parallel connection. Okay, parallel connection, this one, and series connection. Okay, kena tahu bezakan dulu lah. Okay, this one we call series connection. So, series connection ni maksud dia, katalah ni kita kepala dia, ni ekor dia, for the first spring. Okay, yang ni kepala and ekor for the second spring. So, for series connection, so kepala Allah. Okay, this part, and then this is the head there. So, head meet the tail. This is the tail. Okay, so head meet the tail. So, yang ini sambung, dan sambung lagi satu. Okay, kalau parallel, okay, head meet head, tail meet tail. So, kepala jumpa kepala, ekor jumpa ekor. Okay, ekor dengan ekor. Yang ni nampak kepala, lepas tu ekor, kepala. So, kalau kita sambung lagi satu kat sini, ekor ni jumpa lagi kepala yang lagi satu. Okay, so very easy to identify. Okay, now what happened to the extension? The stretching force applied on the spring and on each spring in series arrangement. So, yang ni katalah satu spring ni dia boleh extend 10 cm. Awak sambung macam ni, dia jadi 20 cm lah. Yang ni extend 10 cm, yang ni extend 10 cm. Okey, yang ini pula, kalau dua orang ni bergabung, okey, yang ni sepatutnya 10, ni sepatutnya 10. Tapi bila kita susun macam ni, last kali, patutnya 20 lah kalau macam ni kan, 20 kan. Tapi kat sini kita bahagi 2, 10 ni dapat 5, 10 ni dapat 5. So, dia save sikit. So, maksud dia kita gantung macam ni, dia lagi kuat lah. Okey, contoh macam mana nak imagine macam ni lah. Ada seorang jatuh gaul, pergi buat cerita Hindustan, terjun pergi tangkap tangan dia kat sini. Lepas tu, lagi seorang pun pergi tangkap tangan dia sini. Okey, ni seorang. Ni seorang. Lepas tu sini seorang nak jatuh, nak bunuh diri. Okey, so berat lah. Tapi if you tangkap macam ni, seorang pergi tangkap pegang tangan kanan, seorang pergi tangkap pegang tangan kiri dia. So ringan sikit lah, senang lah nak naik dia kat atas. Okay, so kita divide. Kalau kita ada 4 orang pergi tangkap, semua buat kerja seorang sikit lah, seorang suku je. Okay, yang ni kalau ada 4 orang tapi semua tangkap kat atas, tak guna lah. Okay, so hopefully you get it. Okay, so now we're going to try the examples on your textbooks on the next page. Okay, you can turn to page 31. Okay, where is my page 31? Okay, there you go. Okay, so you can see from here, this is the question. Okay, let me do like this, easier. Okay, you can refer to the textbook. A spring with original length 50 mm extend to 6 mm when stretched by a force of 12 Newton. Calculate the spring constant of the spring. Okay, this is a very direct application. Okay, so for question A, I don't think I have problem with that. Okay, just directly apply F equal to Kx. Okay, so calculate the spring constant, so you get the K. So we have here 12 and 6. Okay, so extend by 6, the force is 12, so your spring constant will get 2. Okay, Newton, okay, in this case per millimeter. Okay, so settle. Okay, now the answer is given. Okay, we're going to discuss one by one. Figure shows 3 arrangement of springs consisting of springs identical to the one mentioned in A. So means each of this spring, the K is 2 Newton per millimeter. For each arrangement, determine the tension in each spring. The tension. Okay, the tension means the force. Okay, the force, tegangan. Okay, as we discussed, so each of these, okay, force is 12 Newton. Okay, from the question. So, from here, this is 12, this is 12. Okay, then,
Why? Because it's connect in parallel connection. So this one, the force, the tension are shared by R and S. Okay, so initially you have, if you are single, kalau dia sorang-sorang dia, spring ni satu-satu, dia ada 12. Ni sorang, 12, 12. Okay, sekarang 12, ada kawan tolong pun 12. So, apa yang kita pegang kat sini, dah jadi share 6 lah. So, sini 6, sini 6. Okay, for this one, kita nak tahu setiap satu ni, dia asal dia seorang kena 12. Awak nak pegang 12, ada orang 12 Newton jatuh. So, ada 4 orang pergi tangkap dia. So, yang kat atas ni, sebab dia duduk macam ni, so, 12 bagi 3 lah. So, dia dapat 4, 4, 4. Okay. Tapi untuk W ni, dia rasa lah. Sebab dia macam dia buat kerja seorang kan. Yang lain ni tolong angkat dia. Bukan tolong angkat yang ni. So, dia rasa 12. Okay, so you can check out the answer here. Okay, next. Extension of each spring. Okay, so each spring from question A just now. Okay, satu spring dia akan extend 6 mm. So for this spring pun 6. This spring pun 6. Okay, this spring since dia punya tension dah jadi half. Kat sini kalau kita masuk ni, ini dah jadi 6. Okay, so dia pun jadi half lah. Dia punya extension. Sebab dia buat kerja dah kurang lah. Okay. Now ini tadi 12. Extension dia 6. So, ini 6. So, extension dia dah kurang ni. Jadi 3. Okay. Sebab 2 orang. So, tangan dia tak memanjang sangat. Okay. For this one. Okay. Kita dah bagi 3 pula. Okay. Asal 6. Dah tinggal 3. So, kita bagi 12. Okay, kita tengok ni. 12 kalau you expand 6. Sekarang you dah 4. Okay, so each of the expansion only consists of 2 mm. Okay, yang ni still consider dia seorang. So, that's why there's still 6. Sama macam yang lain. Get it? Boleh? Faham? Okay, again. So, kat sini macam mana boleh jadi? Each extension 2 je. 2, 2, 2. Tapi yang ni 6. Sebab kita dah bagi 3 dah tadi. So, tension dia dah kurang. Okay, 4. Extension dia 2. So, 4 bagi 2 dapat 2, 2, 2 lah. Okay, extension of the system of the spring. Okay, kalau system, maksud dia semua. Yang soalan ni, dengan soalan ni, dia kata each. Each. So, yang ini dia kata system. So, with the springs S. Okay, so means you gabung balik semua. So, kalau yang ni dia kena beban, dia memanjang 6. Yang ni kena beban, memanjang 6. So, last sekali, pemanjangan dia 12 lah. Okay, yang ni dia kena beban, sini turun 3, sini turun 3. So, dia bukan turun ke bawah. So, yang turun, yang extend, just 3 lah. Okay, yang ini turun 2, turun 2, turun 2. Sikit, sikit, sikit. So, level dia semua masih 2. Tapi yang ini seorang dia je turun 6. So, that's why 8. Okay, the last question. Total length of the arrangement. Okay, kena faham betul-betul. Apa soalan maksud dengan total length dengan extension. Extension is pemanjangan. Okay, berapa yang panjang? Awak dulu darjah 1. Tinggi awak 1 meter, darjah 2, 1.5 meter. Cepat tu yang besar. Okey, maksudnya pemanjangan awak 0.5. Okey, berapa? Means final tolak initial lah. Tapi kalau tanya total length, so daripada asal dia, berapa? 50. Asal dia 50. Lepas tu, dia panjang lagi 6. So, dah jadi 56. Itu maksud total lah. So, in this case, mula-mula panjang ni 50. Panjang ni 50. Dah 1. Lepas tu yang ni, dia memanjang lagi 6, memanjang lagi 6. So, jadi 112. Okey, untuk yang ini pun sama juga. Pemanjangan dia 50. Pemanjangan dia 50. Tapi kita tak boleh tambah dua ni sebab dia duduk sebelah-sebelah. Bukan dia potong ikut line kat sini. Okey, so ini 50. Lepas tu pemanjangan yang terhasil, 3 je. So, dapat 53. Okey, the same goes here. 50, 50, 50. Tapi pemanjangan yang terhasil, okay, the extension is only 2 mm.
Okay, then this one alone 8. Okay, so 50 plus 8. Okay, jawapan kat sini salah. Sorry, betul lah. 2 plus 6. Okay, 50 plus 8. Okay, so your task is try to answer question on page 42. Sorry, 32. Okay, so try jawab soalan muka surat bab 32. Okay, nanti kita bincang lah. Saya buat satu video about your answer. So either your answer is correct or my answer is correct. Okay, that's all. Thank you. See you again.